بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار مسلمين المسلمات يرحمات الله سبحانه وتعالى Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini kita sekali lagi diberikan peluang dan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyambung bicara kita tentang keimanan kepada Allah dan bagaimana mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala bukan sekadar kita beriman dan percaya bahawa dialah yang menciptakan langit dan bumi. Kerana kalau sekadar percaya macam tu orang-orang jahiliyah pun percaya benda yang sama. Sebab dalam Quran Allah Subhanahu wa taala sebut wala insaltahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunallah. Kalaulah kamu tanya orang-orang musyrikin pada zaman tu Siapa yang menciptakan langit dan bumi maka mereka akan jawab Allah. Berarti kepercayaan bahwa Allah lah yang menciptakan langit dan bumi ada dalam hati orang-orang musyrikin zaman Nabi. Tetapi kenapa mereka dengan kepercayaan itu tidak dapat dikira sebagai orang yang layak mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kerana Allah hak Allah ialah mesti dia disembah dan tidak disyirikkan dengan sesuatu. Dan itulah namanya tauhid. Allah ni mesti di, diesakan sebagai satu-satunya Tuhan dan tidak ada sekutu yang layak ayat tidak ada sesuatu yang sebanding dan setara dengan Allah. Yang kita panggil sebagai tauhid. Dan mentauhidkan Allah ini kalau perkara pertama mengimani dan mengakui hanya Allah sahaja yang mencipta langit dan bumi kita panggil sebagai tauhid rububiyah. Kemudian untuk mengesakan Allah dengan ibadah semata-mata kepada Allah kita panggil sebagai tauhid uluhiyah kemudian Allah ni dia memiliki nama dan sifat pun kita kena mengesakan ia dalam nama dan sifatnya sebab tu keluarlah pembahagian tauhid yang ketiga iaitu tauhid al-asma'u as-sifat. Mengesahkan Allah pada nama dan sifatnya. Berarti Allah tunggal pada namanya. Dan Allah tunggal pada sifatnya. Kalau itu nama bagi Allah, hanya Allah yang bernama begitu secara hakiki. Kalau ada orang lain tumpang guna nama, hanya sekadar pada lafaz, bukan pada hakikat. Allah pada nama secara hakikinya Hanya dia yang satu-satunya Tidak ada yang sebanding dengannya Sifat pun Allah macam tu Kalau Allah bersifat dengan sesuatu sifat Hanya dia satu-satunya Dan tidak ada yang sebanding dengannya pada sifat Lepas tu apabila bercak, berbicara tentang Allah Dengan nama dan sifatnya kita kena mengesakan dia kerana Allah Taala kata laisa ka mithlihi syai'un tidak ada yang sesuatu seperti dengannya wa huwa samiul basir dan dia maha mendengar lagi maha melihat nombor satu kaedah kita yang kedua nama-nama Allah ini bersifat tauqifi apa maksud tauqifi Tauqif. Apa maksud tauqif? Tauqif ni bahasa Arab lah. Bahasa Melayu maknanya kita berpada dengan apa yang sampai kepada kita. Dan tidak ada ruang bagi akal untuk memikirkannya. Apatah lagi menokok nambah selain daripada yang Allah bagi tahu. Tauqih ni maknanya kita tahan diri kita Contoh benda ni Ya kata tak ya Kita kata ay, Saya tak boleh nak kata Bukan urusan saya Dia panggil tauqifi Itu bahasa dia Orang kata ni nak buat macam mana ni ay, Saya tak boleh nak cakap Sebab ni bukan urusan saya Dan saya tak ada hak untuk kata dalam bab ni Jadi dalam isu nama-nama Allah kalau kita kata Allah ni nama dia ada berapa? Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut Apa nama-nama dia? Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut Boleh tak kita tokok tambah nama Allah? Eh, kita tak boleh Sebab dia bukan urusan kita Yang layak memberi nama bagi Allah Hanyalah Allah dan yang layak bercerita tentang sifat Allah Hanyalah juga Allah Kerana tidak ada kita ni Tidak ada seorang pun yang pernah lihat Allah yang sampai kepada kita hanyalah melalui wah, wahyu. Jadi tauqifi. Bila nama Allah ni kaedah yang kedua kita sebut nama Allah adalah tauqifi. Kita berpada pada apa yang sampai dan kita tidak menokok nama. Baik. Tiba-tiba dalam bab nama dan sifat Datanglah nama dan sifat tu kepada kita. Allah tu dia kata tentang dirinya. Allah sekian dan sekian dan sekian. Nabi sallallahu alaihi wasallam pula bagi tahu kepada kita dalam hadis Allah ni sekian dan sekian dan sekian. Tiba-tiba ada di kalangan orang yang tak nak terima nama dan sifat Allah ni. Dia mengingkarinya. So apa hukum dia? Ha, itu yang pak kita nak bincang. Mengingkari sebahagian dari asma dan sifat bagi Allah. Mengingkari. Ingkar ni ada dua jenis. Satu ingkar tidak percaya, menolak. Ingkar dengan menolak Allah bersifat sekian-sekian atau dia tak terima Allah bersifat demikian. Dia menolak nama dan sifat Allah. Padahal yang bagi tahu tu Allah. Ha, isu dia di situ. Allah bagi tahu namanya sekian. Allah juga bagi tahu sifatnya sekian. Tapi dia mengingkari apa yang Allah bagi tahu. Apa hukum dia? Ha. Yang kedua, ingkar termasuk ingkar bila Allah bagi tahu tentang namanya dan sifatnya, dia tukar makna nama Allah. Dia tukar makna sifat Allah. Dia tukar, dia kita panggil takwil. Allah kata gini, eh, dia kata sebenarnya tidak gini. Makna yang lebih baik, lebih tepat gini hak lain B. Ha, ini ni Muqaddimah ni baru Kalau kita pergi kepada Hakikat apa yang menjadi Pertikaian, kita akan jumpa Contoh ha, Kita pergi kepada contoh Dalam hadis yang sahih Nabi SAW Bagi tahu Allah Turun ke langit dunia Pada sepertiga Akhir malam yang Nabi sebut dalam hadis ni tentang Allah itulah salah satu daripada sifat bagi Allah perbuatan bagi Allah apa dia turun Allah turun ke langit dunia dera sama bagi tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana Rasulullah bagi tahu wahyu ada sesuatu yang Nabi bagi tahu tentang Allah dikira ni ada sifat bagi Allah. Dan hadis tu pula sahih. Kalau hadis tak sahih memang kita tak terima hadis yang sahih. Bab akidah ni memang kita kena guna hadis sahih. Hadis daif ni tak terpakai bab akidah. Hadis daif ni terpakai kalau nak amal pun dalam bab fadailil amal. Sebab tu sehari dua hari ni Kadang-kadang orang ragu Ataupun orang keliru dalam soal Menggunakan hadis da'if Ada yang kata hadis da'if ni Boleh guna dalam amalan Hafadzailah amal Kita terima sebahagian daripada ulama kata gitu Tapi kita kena justify lah Hadis yang sedang disebutkan tu Bak fadail amal ke bak lain Sehari dua hari ni cerita bak ni aras bergegar eh? Hadis berkaitan aras bergegar disebabkan cerai Siapa yang cerai, gegar aras Hadis ni, dia bukan masalah fadha'il amal Bukan bak -bak. amalan, isu cerai itu memang lah Tapi dia telah menisbahkan aras Allah bergegar dan cerita arash ni termasuk daripada benda ghaib. Ghaib. ni benda dalam akidah. Macam mana seorang nak menisbahkan arash Allah bergegar? Dan bila sebut arash Allah bergegar ni, dia bukan benda main-main. Besar di sisi Allah SWT. So kita kena tengok apakah itu hadis sahih. Jadi bila cek punya cek, rupanya tidak sahih. Jadi kita tidak boleh beramal ataupun tidak boleh menggunakan dan menisbahkan. Walaupun kita kata dalam hadis lain memang antara orang panggil suruh berkahwin, elokkan bercerai. Okeylah. Tapi untuk mengatakan arash Allah bergegar disebabkan perbuatan tersebut, itu perlu kepada hujah yang lebih berat, lebih lebih tep, kuat kesahihannya kerana dia ada kaitan dengan akidah. So dia bukan bab masalah fadl amal di situ. Baik, kembali kita kepada bab hak kita nak sebut asal Sekarang ni hadis yang kata Allah turun ke langit dunia ni hadis yang sahih. Tiba-tiba ada orang kata, "Ai. Tak boleh terima macam tu. Kalau kita terima lagu tu nanti ah, ha, dia menolak hadis tersebut." Contoh, menolak sifat tersebut. Maknanya benda tu tak berlaku. Apa hukum perbuatan itu? Dia mengingkari sebahagian daripada sifat bagi Allah. Boleh faham tak? Ada orang lain pula bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang uh, Ar-Rahman 'alal Arsy Istawa sebagai contoh. Allah beristiwa di Arash. Oh dia kata tidak sebenarnya bukan makna istiwa tu bersemayam. Istiwa tu berkuasa maksudnya. Sedangkan dalam bahasa Arab istal berkuasa tu istaula dia, dia ubah. Istiwa istawa kepada istaula. Jadi di situ adanya sudut pengingkaran kerana tidak nak terima apa yang Allah bagi tahu sebaliknya mengubah makna daripada perkataan yang Allah bagi tahu kepada perkataan yang Allah tak bagi tahu. Boleh faham? Faham tak? Okey. Dalam bab ubah ni pula. Panjang pula cerita dia. Takwil, kita kalau faham takwil, faham tak kalau saya sebut takwil? Kau orang sini tak nak sebut cerita bab-bab tu. Faham tak kalau saya sebut bab-bab gini kan? Kau dalam sangat ni. Okey, boleh faham. Saya bimbang kau sebut-sebut ustaz tu cerita apa tak tahu ni. Tak tahu tanya, betul dah tu. Okay. Takwil, takwil ni maksud apa takwil? Mengubah makna. Dalam bahasa Arab ada takwil ni? Jawapan dia ada. Takwil bahasa kiasan. Ditakwil makna dia. Contohnya, Ha, kita tengok seorang kita seorang suami cakap kepada isteri dia. Abang tengok rupa awak ni macam bulan purnama pula. Ha. <Sess> Tapi tak ada lah kata bulan purnama buka dia bulat botel lagu tu. Dia nak kata wajah dia ni cantik seperti bulan purnama. Betul <Sess> tak? Ha, jadi itu bahasa kiasan. Ubah makna kepada hakikat maknanya dia cantik Eh, aku melihat singa dalam rumah aku. Pasal tok laki di tengah marah ni. Mugilah masuk ada singa dalam tu, duk tengah tu singa. Kita pun tengok cari mana singa. Tanda pun tu duduk, duduk, duduk atas sofa tu singa lah tu. Tak ada lah kita guna bahasa kiasan. Ni tak uwil panggil ada guna bahasa. Dia sebut singa tapi sebenarnya dia nak sebut orang lain. Cuma orang tu garang seperti singa contoh. Dia sebut bulan, tapi bukan disebut bulan disebut ada dia panggil adanya makna, makna takwil dalam bahasa arab ada dak benda ni jawapan dia ada ada cuma bila kita nak pakai pada uh, panggil berkaitan dengan akidah kita dalam bahasa arab ni kita kena tahu takwil takwil ni ada cuma dia kena ada qarinah kita panggil qarinah Qarinah ni pula guna oh, banyak bahasa Arab pada gini. Qarinah ni ialah uh, adanya clue-clue, tahu clue. Clue bahasa Inggeris eh? Adanya clue ataupun hint ataupun ada petunjuk yang menunjukkan makna yang dimaksudkan bukan dengan lafaz yang asal. Contoh kita kata tadi mungkin ya masuk tu tu, tu. singa duduk atas sofa tu. Singa duduk atas sofa, kita faham. Lah. Kalau singa dalam zoo mungkin dia sebut singa gitu Singa di atas sofa ni adanya petunjuk yang menunjukkan dia nak makna lain daripada tu. Boleh faham? Okey. Karina ni kalau dia ada contohnya kita kata, saya pergi ke zoo, saya tengok ada singa dalam zoo. Kita akan faham apa? singa betul lah sebab tidak ada karinah yang menunjukkan tidak ada petunjuk yang menunjukkan dia nak maksud yang lain Okay, walaupun sebenarnya dia kata saya ke Jeju hari tu pergi tengok singa lepas tu tengok-tengok naik bah ada juga singa sebelah saya maknanya dia ada petunjuk walaupun dia sebut dua kali singa singa pertama maksud lain singa kedua maksud lain ada petunjuk yang menunjukkan singa tu bahasa kiasan. Okay. Jadi dalam bahasa Arab, untuk kita ubah sesuatu makna dari yang asal, mesti ada petunjuk. Kalau guna tiba-tiba kata, saya pergi ke zoo, saya tengok singa, maka kita kena faham dalam maksud yang asal. Tak ada orang kata, saya pergi ke zoo, saya tengok singa. Oh, dia nak ayatnya dia pergi ke zoo dengan suami dia. Contoh. Awak tak kata begitu, sehingga dia adanya petunjuk yang menunjukkan makna lain daripada yang asal. Boleh faham? Okey. Apabila lafaz-lafaz dipahami dalam bab agama, nama-nama dan sifat bagi Allah, Allah bagi tahu dalam Quran, Nabi bagi tahu dalam Hadis. Secara asal dia adalah makna seperti mana yang Allah sebut dan sebagaimana Nabi sebut. Kita tak ubah daripada makna yang asal. Kalau Allah Taala kata turun, turunlah dia. Okey? Kalau Allah Taala kata wajah, wajahlah dia. Kalau Allah Taala kata tangan, tanganlah dia. Seperti mana sebab kita tidak ada karina yang menunjukkan bahawa eh ya ke Allah maksud lain. Contoh kita tidak ada petunjuk yang boleh nak sebut. Pasal Allah ni tauqifi, tauqif maknanya dia seperti mananya dia sebut. Tidak ada bandingan baginya. Kalau Allah Taala kata begitu begitulah dia. Melainkan ada petunjuk yang mengubah makna yang Allah sendiri telah sebut ataupun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. So dalam kes tadi, ada dak Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri Apabila Nabi bagi tahu tentang nama dan sifat Allah, Allah turun ke langit dunia. Sebenarnya rahmat Allah, Allah Taala tak turun, rahmat Dia yang turun. Ada tak petunjuk daripada Nabi sendiri yang Nabi ubah makna Allah tu kepada rahmat Dia. Sekalau so, tak ada petunjuk yang mengubah makna, maka kita sebagai ahli sunnah wal jamaah Beriman seperti mana nabi sebut, kalau nabi sebut Allah turun, Allah lah yang turun. Tapi macam mana Allah Taala turun? Yang tu urusan Allah. Hanya Allah yang tahu bagaimana dia turun dan kita kata dia turun dengan sifat yang layak bagi Allah yang tidak sama dengan mana-mana makhluk. Tapi beriman bahawa Allah turun tetap wajib kerana nabi bagi tahu macam tu. Clear? Kalau tiba-tiba kita yang kata Kalau kita kata Allah turun tak kena Kita kena kata rahmat Allah yang turun Baru kena Kena pada kita Tapi kenapa Nabi sendiri tak ubah makna? Nampak tak? Jadi siapa yang mengubah makna sebegitu Dia termasuk dalam mengingkari makna yang asal Haa? So makna ingkar ni ada dua. Pertama mengingkari dengan menolak, tak percaya teru. Nombor satu dan yang kedua mengingkari dalam bentuk mengubah maknanya atau kita panggil takwil. So apa hukum perbuatan tersebut? Baik. Kita bacalah ayat Quran, buku kita. Pertama saya sebut tadi nak suruh faham tajuk bab dulu. Tajuk dia mengingkari sebahagian dari asma' dan sifat Allah. Apa maksud ingkar tadi? Dua kita sebut. Tidak percaya ataupun mengubah maknanya daripada yang asal. Kalau tidak percaya, menolak secara terus, secara langsung. Mengubah ni menolak juga secara tidak, lang tidak langsung. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman وهم يكفرون بالرحمن دان كُفُورٌ دَنَ الرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكل kal tuwa ilaihi mataab dan mereka kufur dengan ar-rahman iaitu dengan nama Allah ar-rahman dengan Allah ar-rahman qul huwa rabbi katakanlah dia itu tuhanku la ilaha illahu tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan dia عليه tawakkaltu wa huwa rabbul alaihi tawakkaltu wa ilayhi hanya kepadanya aku bertawakal dan hanya kepadanya aku bertaubat hanya kepadanya aku ber bertaubat hmm Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Berkaitan dengan Ar-Rahman ni eh? Ar-Rahman dalam ayat ni salah satu daripada sifat ataupun nama bagi Allah. Jadi eh, Allah Taala telah menyatakan dalam ayat ni mereka mengkufuri Ar-Rahman. Katakanlah huwa rabbi la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi Mantap. Baik. Lanjutan daripada nama Ar-Rahman. Nama-nama Allah ni sebenarnya aa, daripada mana dia datang? Quran ataupun sunnah kita sebut. Nama-nama Allah. Dan kita kata tidak boleh seorang pun daripada kita meletakkan nama bagi Allah. Kerana dia sebut kita sebut tadi Tauqi Tauqifi. Dalam doa, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan tentang nama-nama Allah. Doa tu doa penghilang kesedihan. Di mana Nabi bertawassul dengan nama-nama Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada satu doa, "Allahumma inni 'abduka wa ibn 'abdika wa ibn amatika" ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك an تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني هم وغمي. panjang doa tu siapa benar dengar doa ni pernah kan ha doa penghilang kesedihan kalau sedih baca doa ni tapi doa ni pun ada dipanggil ada prasyarat dia ialah kena baca Quran sebab minta Quran jadi penawar hatiku tiba-tiba kita tak ambil penawar tu tak hilang juga Anak kullin dalam doa tu, dalam doa tu, Nabi bertawassul dengan nama-nama Allah. Nabi kata, aku mohon kepadaMu ya Allah dengan bikulismin huwalaq dengan bertawassul kepada semua nama-namamu, semua nama-nama yang menjadi milikMu, bikulismin huwalaq. Semua nama tu macam mana? samai tabihi nafsak yang engkau namakan dirimu sendiri dengannya atau anzaltahu fi kitabik atau engkau turunkan dalam kitabmu atau allamtahu ahadan min khalqik atau engkau ajarkan salah seorang daripada makhlukmu itu nabi awis ta'thar tabihi fi ilmil ghaib indak atau yang engkau sembunyikan di alam ghaib di sisimu jadi dalam doa nabi itu selain daripada nabi doa dia memberi ilmu kepada kita tentang nama-nama Allah ilmu yang pertama nabi kata bi kulli ismin huwa lakasammaita bihi engkaulah yang menamakan dirimu sendiri. So, ilmu pertama dalam bab nama-nama Allah dalam doa tu ialah nama Allah yang memberikannya kepada Allah adalah Allah sendiri. Allah menamakan dirinya sendiri. Bukan macam kita dok Kita ni mak kita bagi nama, ayah kita bagi nama, pada dapat pula gelaran. Sultan pula bagi Kalau dapat Datuk Tan Sri tu lah ha, Kita hak lain daripada tu Kawan-kawan lah bagi ha, ha, Gelaran ada juga ha, Nama dia lain Kapuk gelaran lain Orang lain bagi Kawan dia ha, Gelar Mau panggil Tok, tok, tok dalam Kau gapo Nama orang panggil gelar Tok ngulu Ustaz, kegelaran gelaran-gelaran tu orang bagi. Nama mu ayah kita bagi. Tapi Allah siapa yang bagi nama bagi Allah? Jawapannya Allah sendiri. Kenapa Allah menamakan nama-nama bagi Dia supaya kita boleh boleh seru Allah dengan nama-namanya. Allah Taala sebut dalam Quran, walillahi al-asmaul husna. Fadu'u biha Allah ni memiliki nama-nama yang indah maka serulah dia dengan nama-namanya So alhamdulillah hari ni kita boleh panggil Allah Tuhan dengan namanya Dan sebenarnya kalau kita nak tahu kita orang Islam ni diberkati oleh Allah dengan Allah perkenalkan dia kepada dirinya kepada kita dengan nama-namanya. Kalau orang orang kafir dia tak tahu nak panggil apa nama dia Sebab tu Ada orang nak tanya saya pasal Isu, ada satu video Sampai kat dia Seorang tokoh ni Dia menyebut tentang Nama Allah Dia kata Allah ni Sebelum datangnya Nabi Muhammad Sebelum Islam Dah guna dah nama Allah Sebelum Islam tu ada Dah digunakan nama Allah Dalilnya nama Nabi Muhammad ayah dia Abdullah. So sebelum Islam kata dia dah guna nama Allah. Kita kata salah tu. Kalau ayat sebelum Islam guna nama Allah tak salah tu. Kalau kata sebelum lahir Nabi Muhammad orang dah guna nama Allah betul. Kenapa dia boleh guna nama Allah? Sebab sebelum daripada Nabi Muhammad adanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim agama apa? Nabi Ibrahim agama apa? Nabi Ibrahim agama Islam. Allah Taala sebut, "Maka Nabi Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan." Nabi Ibrahim tak pernah jadi Yahudi, tak pernah jadi Nasrani. Walakin kana hanifan muslima. Tapi Nabi Ibrahim tu seorang yang Hanif iaitu suci Hanif ni suci Musliman Seorang yang mulia Eh seorang yang Muslim Jadi Nabi Ibrahim ni Muslim Dialah yang memperken Dia huwa sammakumul muslimin Dia menamakan Pengikut dia ni Muslim Orang yang menyerah diri kepada Allah Lalu Nabi Ibrahim Tak pelik Kalau orang selepas daripada Nabi Ibrahim Boleh guna nama Allah Jadi isunya ialah Bukan penggunaan nama Allah tu Ni, oleh Nabi Ibrahim Kalau orang kata sebelum Islam dah guna nama Allah Kurang tepat Kerana sebelum Nabi Muhammad memang guna Tapi kerana ada asalnya daripada Nabi Ibrahim, Ibrahim <coughs> AS Baik Cuma kita ada satu isu Rentetan daripada isu-isu pak kita ni Orang kafir nak guna nama Allah Boleh faham? Kenapa dia nak guna nama Allah? Pertama, di sisi mereka Tuhan tak ada nama. Kalau perhati, mereka guna nama Tuhan sebagai God. Oh God dia kata. Oh God. Ya Tuhan. Dia tak ada nama. Kita kita boleh panggil Ya Rabbana, wahai Tuhan kami. Tapi dalam masa yang sama kita boleh panggil Allahumma ya Allah. Kita suruh nama dia khas. Lain dua tu. Kalimah Tuhan adalah kalimah yang menunjukkan orang panggil status. Cikgu orang panggil cikgu. Oh ni ni. Tuhan. Tuhan tu yang berkuasa kita panggil Tuhan. Tapi nama dia siapa? Allah. Kita ada nama orang Islam. Bukan sahaja satu je nama. Kita ada 99 nama bahkan lebih daripada tu. Kita boleh panggil Allah sebagai nama khas bagi dia. Orang lain tak ada tu. Jadi dia nak guna, timbullah cerita nak guna nama Allah boleh tak boleh gini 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 gini. Kita orang Islam guna sebagai nama khas. Yang ini Allah ni merujuk pada Tuhan yang satu tu tu dia. Itu, spesifik. Tapi mereka guna sebagai nama God Terjemahan, translation bagi God Diterjemah Allah Sebab tu kalau tanya saya Dari sudut bincang ilmiah ni boleh berlaku Ada yang pro, ada yang kontra Tapi kalau kita tanya Niat di sebalik dia nak guna nama Allah tu Kenapa dia nak guna nama Allah Jawapannya kita study Mereka guna nama Allah Untuk komuniti muslim agar orang Islam datang baca Bible dia dan dia menjadi alasan untuk dia dakwah orang tu mengajak mereka kepada ajaran Kristian. Kalau dia guna dengan jujur dan ikhlas untuk mendekatkan diri kepada Allah, itu cerita lain. Baik, jadi Islam ni nikmat salah satu nikmat yang besar Allah kurniakan kepada kita ialah Allah perkenalkan dirinya kepada kita dengan nama-namanya. Siapa yang kata As-Sami' wal Basir? Dia. Wa as Sami'ul Basir. Siapa yang menamakan dirinya dengan Ar-Rahman Rahim? Dia. Siapa yang menamakan dia dengan Al-Latif? Dia. Siapa yang menamakan dengan Ra'uf, Ghafur, Quddus, Salam, Mu'min, Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Siapa yang menamakan semua ni? Allah sendiri. Jadi kaedah Nabi aja dalam doa tu, satu ilmu yang kita dapat, Allah lah yang menamakan dirinya sendiri. Bukan mana-mana orang. -mana, kan? Tak layak bagi manusia letak nama bagi Allah. Bila Allah bagi nama, di mana kita jumpa? Pertama, dalam kitab yang Allah turunkan. Di situ ada nama Allah Yang kedua Seorang makhluk yang Allah ajarkan kepada dia Siapa dia dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada lagi satu ilmu yang kita dapat daripada doa tu ialah apa yang Allah ajar dan apa yang Nabi bagi tahu eh, atau apa yang Allah bagi tahu dan apa yang Nabi ajar itu belum merangkumi semua lagi nama-nama Allah masih ada nama-nama Allah yang menjadi rahsia bagi kita. Yang okay, kita tak tahu. Kerana dalam hadis tu Allah Taala an Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut awis ta'thar tabihi fi ilmil ghaibi atau nama-nama yang engkau sembunyikan di alam ghaib di sisimu. Begitulah juga kita baca dalam hadis Nabi SAW di padang mahsyar Waktu nak minta syafaat Nabi puji Allah dengan puji-pujian Yang tidak pernah Allah dipuji sepertinya sebelumnya Itu, itu iman kita kepada nama-nama Allah Jadi bila saja nama-nama ni datang kepada kita Dia macam package tau, package Kita kena terima semua yang Allah bagi tahu. Kita kena beriman dengan semua yang nabi bagi tahu. Boleh tak seorang tu dia pilih-pilih nama bagi Allah? Aku rasa lah panggil nama ni. Mari pula satu nama, tak seronoklah nama ni. Dia pun kata aku nak pakai yang ni, ha ni aku tak terima. Boleh ke tak boleh? Jawapan dia tak boleh. Eh, mengingkari sebahagian daripada nama-nama Allah sudah cukup untuk menjadikan dia kufur kepada Allah. Okay. Ha. Jadi dalam ayat Quran yang kita baca ni, wahum yakfuru Nabi Rahman, kul huwa Rabbi la ilaha illahu alaihi Tawakkaltu tuwa ilaihi matab ha, menunjukkan bahawa tidak boleh seorang itu mengingkari sebahagian daripada nama-nama Allah. Okay. Hmm. Nama Allah ni berapa? Ada tak kita sebut tadi? Tak ada had kan? Habib tu dalam hadis Nabi SAW sebut Inna lillahi tis'atun wa tis'in asman Man ahsaha dakhalal jannah Bagi Allah ada 99 nama Siapa yang menjaganya Dia masuk syurga Macam so, mana kita nak faham? Jawapan dia hadis yang berkaitan 99 adalah fadilat apa lagi fadilat mengetahui 99 nama dan beramal dengannya maka dia dapat masuk syur, syurga. Dan hadis tersebut tidak menunjukkan bahawa Allah hanya memiliki 99. Sebaliknya hadis tu cerita kelebihan orang yang ingat ataupun jaga 99 nama. Okey? Jadi maknanya ada lebih daripada tu ah. Nama Allah ni lebih daripada 99. Jadi yang kita tahu kita tahu berdasarkan firman Allah yang selebihnya hanya Allah yang tahu. Boleh jadi akhirat nanti barulah kita pun tahu. Hmm. Baik. Perbincangan seterusnya dalam bab nama-nama Allah ni Ni Al-Mabhathul Rabi Bila sebut nama Allah Ada tak kaitan antara nama dan sifat? Contoh Bila sebut nama Dalam nama tu ada makna Makna tu menunjukkan sifat Boleh faham? Contoh orang tu nama Karim. Toa kalau ada nama eh. Cinta ada nama Karim ke kan ada? Tak ada eh. Karim ni dalam bahasa Melayu makna dia mulia. Seorang yang bernama Karim di sisi kita belum tentu dia mulia. Ada nama je Karim, tapi perangai dia oh tidak Karim. Boleh faham? Jadi setiap nama mengandungi makna. Makna ni menunjukkan sifat. Kalau kita kata pada manusia, nama dia belum tentu memberikan sifat, walaupun ada makna. Tapi pada Allah, setiap nama-nama Allah ada makna, dan setiap makna yang ada dalam makna di dalam nama dia menunjukkan sifat bagi dia. So kalau kita baca Ar-Rahman yang Maha Pengasih. Mana memang Allah tu bersifat dengan kasih. Ar-Rahim, Maha Penyayang, mengasihani. Maknanya Allah memang bersifat dengan sifat mengasihani. Al-Muhaimin, Maha Penjaga. Memang Allah bersifat dengan sifat menjaga. Al-Quddus Maha Suci Memang Allah bersifat dengan Maha Suci. Lepas tu Al-Mutakabbir Al-Mutakabbir Maksudnya apa? Yang sombong Yang sombong Habis tu Ustaz nak kata Allah sombong Memang Allah bersifat dengan sifat Mutakabbir Sombong Eh, hey, yo, kau ni Bunyi macam pelik Jawapan dia ya, kaedah kata lagu tu. Dan kita kena tahu bahawa bila Allah bersifat dengan sifat sombong sebab Allah layak untuk bersifat dengannya. Kita ni tak layak sebab kesombongan kita atas dasar apa? Kenapa kita nak sombong? Kaya. Kaya bukan hakmu. Hari ni kaya, esok boleh jadi miskin. Kenapa nak sombong? Cantik. Cantik sebab cantik Cantik pun bukan bilik kamu Hari ni orang puji cantik Esok kemalangan hilang kecantikan Boleh jadi So kita tidak ada pemilikan mutlak Sehingga tak layak bagi kita untuk som Sombong Tapi Allah layak tak dia untuk sombong Layak lah sebab dia memiliki segala-galanya Sehingga Nabi SAW kata Al-Kibriya'u Izari Apa tu? Alah kesombongan itu pakaianku. Sehingga siapa yang menyaingi Allah dalam kesombongan, Allah akan hukum dia sebab kibriya itu kesombongan atau kemegahan. Kibriya ni daripada sifat kabir, kabir. Takabur ni daripada sifat besar, membesar, megah kita tak layak sebab kita tak tak layak menyombongkan diri, memegahkan diri sebab itu bukan kita. Allah layak. Jadi setiap nama mengandungi makna yang menunjukkan sifat. Itu kaedah bagi Allah. Carilah nama-nama Allah, pastikan nama yang betul lah bukan kita letak. Jadi asal daripada nama pergi kepada makna menunjukkan sifat. Tapi dia tak pergi terbalik. Sifat kalau tiba-tiba tak nak, nak ada sifat bagi Allah dia tak pergi kepada nama, belum tentu pergi kepada nama. Tak semestinya. Sebagai contoh apa? Macam tadi kan saya sebut Allah ni turun ke langit dunia. Itu sifat perbuatan bagi Allah. Sifat bagi Allah turun. Tapi kita tak panggil pula Allah yang Maha Turun nama dia tak ada. Dalam hadis sebut Allah ni tertawa. Betul tak? Betul tak? Ah, sudah dah. Kau tak ajar dengar? Ajar dengar tak? Hadis yang sebut Allah tertawa. Pernah dengar? Hadis yang berkaitan dengan ah? Ha? Unta yang lari. Eh? Lallahu Nabi Allah gembira, Allah gembira. Lallahu ashaddu farahan. Allah gembira kalau unta lari tu sifat Allah yang maha yang maha gembira tapi bukan nama dia kita tak boleh sebut wahai Tuhan yang maha gembira tak boleh kata kita sebab dia bukan nama bagi tu sifat bagi Allah jadi sifat tidak membawa nak tidak memberi nama tapi nama membawa makna sifat faham Okey. hadis tertawa ni hadis ni hadis orang akhir sekali masuk syurga sehingga Allah tertawa kepada dia. Pesan dengan hadis tu. Ya kan ada orang akhir sekali keluar daripada neraka. Dia merangkut-rangkut keluar daripada neraka. Lepas tu tengok ada pokok. Dia kata, Ya Allah, boleh tak aku nak pergi duduk bawah pokok tu? Eh, Aku minta yang ni dah. Tak ada dah hajat aku selain daripada ni. Aku tak akan minta dah selain daripada ni. Allah Ta'ala kata betul ni. Tuh. Allah Ta'ala pun pergi ke dia duduk bawah pokok tu. Bila dia duduk bawah pokok tu Dia tengok pula ada pokok besar lagi Lagi besar daripada pertama Dia berkata Ya Allah Boleh ke tak nak pindah pokok tu Besar sikit Bahasa saya lah ni Kita sebut bahasa kita Kemudian Eh hey, orang, orang kata tadi ni tak dah Kata tak nak janji dah tak nak lain Dia kata dah ni sekali ni je Tak nak minta dah yang lain Okey lah boleh lah duduk situ Pergi pula tengok ada pokok satu lagi Cantik lagi pada pokok yang kedua Pergi Minta Allah Ta'ala kata tadi kami tak ada Janji dah da, da. Dah Hak ni dah dah Duduk situ Terdengar pula Bunyi-bunyi Suara dari syurga Dengar oh, Tercium haruman syurga Dia berkata Ya Allah Boleh tak nak masuk syurga Jadi Allah tertawa Dengan sifat dia tu. Nah, itu hadis Jadi bila Nabi kata macam tu kita sebagai orang beriman Kita nak terima dah Allah ni tertawa Kena terima lah sebab Nabi bagi tahu Boleh dah kata eh, Takkan tu kita nak kata Allah je ketawa Tak layak bagi Tuhan Eh hadis mari bawa kataan tersebut Kalau seorang tu mengingkari hadis Mana dia menolak Nabi Nampak tak? Jadi ini apa kita tengah bincang ni, mengingkari sebahagian nama dan sifat bagi Allah. Sebelum kita bincang ba tu, kita bincang asas-asas tadi. -asas Maknanya nama Allah datang dari Allah. Dan bilangannya hanya Allah Taala yang tahu secara tepat. Dan setiap nama ada makna yang menunjukkan sifat. Tapi bukan semua sifat memberikan nama bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah ada sifat ada sifat murka. Contohnya Allah. Ada tak sifat murka bagi Allah? Ada lah jelah jelah dalam surah Fatihah pun ada ghairil <tuh> maghdubi alaihim. bukan engkau murkai. Allah murka pada Yahudi. Tapi boleh dah kita panggil nama bagi Allah Tuhan yang Maha Pemurka? Tak boleh. Lain dua tu, nama lain, sifat lain Nama ni hanya Allah yang letak nama baginya Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam Sebab tu besar value dia Siapa yang hafal 99 nama Allah janji kepada dia syurga Value tu Dan dia tidak boleh ditakut tambah ikut selera kita Kita rasa makna ni baiklah Untuk aku letak bagi Tuhan Lepas tu kita kata Allah bersifat dengan sifat ni Tak boleh Itu bukan, tak layak kita kata Allah, Allah tidak di atas, tidak di bawah, tidak di tepi, tidak di kanan, tidak di kiri, tidak tu, tidak ni, tidak di luar, tidak di dalam. Siapa dia bagi tahu macam tu? Ada lah Quran bagi tahu macam tu, tak ada. Ada hadis bagi tahu macam tu. Sehingga kita nak letak itu sifat bagi Allah. Tak boleh. Kita meletakkan nama dan sifat bagi Allah seperti mana yang Allah bagi tahu. Itu kaedah kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ahli sunnah wal jamaah ini kaedah dia. Mengimani bagi Allah dalam nama dan sifatnya dengan apa yang Allah dan Nabi bagi tahu. Dan kita tidak menokok nambah dalam bab ni Melainkan apa yang sudah sedia ada dalam Quran dan juga hadis Ah. Ha. Ini manhaj dulu, letak manhaj mana formula. Nama tak tahu lagi berapa nama hari ni, tapi formula dia gitu. Formula dia kalau Allah yang bagi tahu nama dia, kita beriman, itu nama bagi Allah. Formula dia kalau Nabi bagi tahu ni nama bagi Allah, kita beriman, itu nama Allah. Yang Allah tak sebut sebagai nama dia dan nama yang nabi tak sebut sebagai nama bagi Allah maka dia kekal bukan nama Allah. Walaupun ada sifat tu yang menunjukkan okay? kita tak panggil Allah dengan sifat-sifat dia dengan seruan seperti nama. Tapi kalau kita nak sebut wahai Tuhan yang menciptakan ya okay? ada nama Al-Khaliq. Wahai Maha yang Maha Pencipta. Yang Maha Bijaksana Al Hakim. Tapi kita ni oleh kerana kita ni banyak terjemah sampai kadang-kadang kita tak boleh nak beza mana satu nama mana satu sifat. So kita hanya berpada kepada terjemahan, tapi tak apalah. Selama kita berpada dengan terjemahan-terjemahan yang yang panggil yang yang, yang, uh, yang jelas, yang sudah banyak digunakan seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maha Pengampun Al-Ghafur. Ar-Razak ha, Wahai Tuhan yang maha pemberi rezeki Kita guna nama-nama yang Ya Razak Orang kita pun Alhamdulillah Tahu dah letak nama Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Razak Abdul Qadir, Abdul Ghafur Abdul apa lagi nama Abdul Abdul tu ha, Jadi semua tu nama-nama bagi Allah subhanahu wa ta'ala Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Hmm. Dalam banyak-banyak nama Yang paling agung nama apa? <laughs> Sudah Yang dalam banyak-banyak nama Yang paling agung nama apa? Jawapan dia Eh? Jawapan dia Allah Nama Allah Itu nama menggambarkan semua Pasal dia lah paling Orang panggil nama khas bagi Allah Bagi Tuhan Allah eh? Sebab tu Jangan main-main nama bagi Allah ni Sebab tu saya kalau tanya Isu penggunaan nama Allah Saya stick walaupun Orang kafir dulu dia guna nama zaman Nabi dia guna nama memang kita boleh kata mereka pun guna nama Allah tapi biarlah guna secara betul kalau berguna untuk seru nama dia dengan benar okay. sebab nama tu bukan sebab sekadar nama tapi nama milik yang maha agung lagi maha berkuasa yang kita panggil dengan nama-nama dia baik okay. muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita pergi kepada ayat Quran tadi kan wa hum yakfurun bil rahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa ilaihi mataab. hmm. ini salah satu daripada ar rahman baik hmm. Gi kepada ayat yang seterusnya Ataupun hadis Diriwayatkan dalam sahih Bukhari bahawa Ali radhiyallahu anhu berkata asarlah dari Ali radhiyallahu anhu dia berkata hadithun nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadzaballahu wa rasuluh tuturkanlah kepada manusia apa yang mereka mengerti Apakah kalian ingin bahawa Allah dan Rasulnya didustakan Yang dituduh tidak benar Okay. Maksud apa ni hmm. Hadisnya Asar ni Menunjukkan bahawa Apabila kita nak bercakap Tentang nama-nama dan sifat Bagi Allah Biarlah kita cakap benda-benda yang manusia Orang panggil Boleh terima Familiar Kita bimbang takut-takut start, start benda berat lalu orang pun tolak nama bagi Allah Sebab tu saya kata tadi Mukaddimah kita Kita start mukaddimah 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 Ini maknanya asas Nama Allah begini Nama Allah begini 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 Tujuannya Bila sampai datang ayat Quran Ini nama bagi Allah Macam Al-Mutakabbir tadi Kalau kita tidak ada iman Kita akan Eh tak layak bagi nama Allah ni sombong ha. Sebab tu kata Ali radhiyallahu anhu Bagi tahu kepada manusia Apa yang mereka faham kalau tiba-tiba kita kita panggil ya Allah Tuhan yang Maha Sombong. Ada eh, ada orang eh tak boleh terima. Dulu ada orang tak boleh terima Tuhan ni gedebe. Ada dulu eh orang terjemah sebagai samseng. Jadi kalau saya kata samseng lain gedebe lain. Nah, gedebe ni makna dalam bahasa Kelantan asalnya Tuan Guru Aziz lah sebut dulu kan isu dia dulu. Allah ni gedebe, gedebe ni yang tidak terkalahkan, al-qahar. Itu maksudnya, orang gedebe kapur ni mana orang yang tak kalah, tu gedebe. Samsung, Samsung ni ada Samsung yang baik, ada Samsung kapur pisang. Nah, no. Samsung ni Samsing ada baik, ada. Tapi kalau gedebe ni biasanya orang ni tak kalah. Ada tak nama bagi Allah ni dia yang tidak terkalahkan? Ada Al-Qahar. Ya Qahar, Tuhan yang tidak terkalahkan. Ya Jabbar, Jabbar ni juga yang megah besar. Jabbar, ada orang megah di akhirat nanti Allah Taala sebut, Ain al Jabarut?" Mana dia orang-orang megah-megah tu? Dalam bahasa gedebel boleh juga. Mana dia orang gedebel-gedebel atas dunia tu? Allah Samsung boleh sebut-sebut begitu sebut juga. Jadi kadang-kadang bila orang tak faham dia boleh mengingkari makna bagi sifat Allah kalau gitu. Lepas tu kita kata di awal ni kita kena bina kaedah beriman dengan nama Allah ialah dengan apa sahaja yang Allah Taala sebut tentang dirinya. Kita tak tolak. Kalau kata kalau kata samseng, ada tak samseng dan cari-cari-cari tiba-tiba ada contohlah. Kalau kita bel tadi tak khala. Maknanya tak khala. Ada ke tak? Maknanya ia terjemahan kepada al qahar ha. Tapi tetap saja. Ambil kata Ali radhiyallahu anhu bicarakan kepada manusia apa yang mereka uh, apa tu? Tahu apakah kalian ingin bahawa Allah dan Rasul didustakan yakni dituduh tidak benar. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hmm. مناسبة هذا الأثر لباب الصفات، لأن بعض الصفات لا تحتملها أفهام العامة فيمكن إذا حدثت حدثتهم بها كان لذلك أثر سيء عليهم كحديث النزول إلى السماء الدنيا مع ثبوت العلو. فلو حدثت العام بأنه نفسه ينزل إلى السماء الدنيا مع علوه على عرشه فقد يفهم أنه إذا نزل صار السماوات فوقه وصار العرش خاليا منه فحينئذ لا بد في هذا من حديث تبلغه من حديث تبلغه عقولهم fatubayyin la fata, fatu fatu fatubayyana lahum anna Allah azza wa jalla yanzilu nuzulan la yumathilu nuzul al makhluqin ma'a uluhi al arsh Abang panjang saya kena syarah sikit pan kenapa hadis ni jadi sebelum daripada kita berbicara bab nama dan sifat secara detail kaedah-kaedah tentang nama-nama Allah mesti clear salah satunya ialah bila sebut sifat ke nama bagi Allah dia tak sama dengan sifat makhluk. Bila kita contoh dia mengarang kita ni sebut tentang bak turun tadi. Allah turun ke langit dunia. Ada orang tak tolak tol tol dia tak percaya dia kata eh macam mana? Takkanlah kalau Allah turun di langit dunia siapa yang nanti Allah kan Maha Tinggi. Jadi macam mana yang Maha Tinggi nak turun? Apakah maksud dia turun tu dia kurang Maha Tinggi dia kalau ke mana cerita pun. Ini dia panggil berbicara dengan akal guna kaedah makhluk pada Allah yang maha agung yang tak sama. Jadi sebelum daripada kita cerita lanjut bak nama dan sifat, asas-asas tentang kaedah beriman dengan Allah tu mesti jelas. Bina dulu. Sehingga kita kena letak kaedah walaupun Allah tu turun ke langit dunia, dia tetap maha tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Kita lagu mana? Lagu mana? Sebab Allah itu sifat turun dia tak sama dengan sifat turun yang ada pada mak makhluk. Jadi jangan dok bayang turun tu macam kita turun dok. Turun tu betul lah turun. Tapi macam mana Allah turun? Dia turun tapi dalam masa yang sama dia Tuhan yang maha tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Lagu mana? Itu Allah punya sifat yang tak akan sama dengan sifat. Kalau kita fikir dengan sifat makhluk nayo. Nah, jadi sebab tu dalam beriman kepada Allah dan nama-nama kita kena letak batas akal kita. Kita berbicara setakat nama dia saja. Hakikatnya bagaimana? Realitinya bagaimana kalau Allah Taala kata turun-turun. Lagu mana dia turun? Allahu taala alam. Kerana Allah turun dia pun tak sama dengan makhluk. Okey. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi sebab tu, munasabah hasar ni pengarang kita bawa ni supaya bila kita berbicara tentang nama dan sifat, kita dahulukan kaedah-kaedah yang memberi kefahaman kepada manusia. Sambungan. Abdur Razak meriwayatkan dari Ma'mar Ma dari Ibnu Taus dari bapaknya Taus dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa dia melihat seseorang terperanjat mendengar sebuah hadis berkenaan dengan sifat Allah yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana merasa keberatan dengan hal tersebut maka Ibn Abbas berkata ma faraqu haula yajiduna riqqatan 'inda muhkamihhi wa yahlikuna 'inda mutasyabihhi apa khuat, kekhawatiran mereka itu mereka mau mendengar dan menerima ketika dibacakan nas yang muhkam yang jelas pengertiannya akan tetapi mencelakakan diri kerana merasa keberatan ketika dibacakan nas-nas yang mutasyabih yang sulit difahami. Okey. Nombor nota kaki perkataan Ibnu Abbas disebutkan penulis setelah perkataan Ali yang menyatakan bahawa sepatutnya tidak usah dituturkan kepada orang-orang apa yang mereka tidak mengerti adalah untuk menunjukkan bahawa nas-nas Al-Quran maupun hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat Allah tidak termasuk hal tersebut bahkan perlu pula disebutkan dan ditegaskan kerana keberatan sebahagian orang akan hal tersebut bukanlah menjadi faktor penghalang untuk menyebutkannya sebab para ulama sejak zaman dahulu masih membacakan ayat-ayat dan hadis-hadis yang berkenaan dengan sifat Allah di hadapan orang-orang umum maupun khusus Faham tak ni? Eh? Maksud dia? Enggak berdiam Maksud dia Maksud dia gini Pukul 12 lah Nabi dah masuk Kita tutup dengan maksud dia ni lah Ada orang dia menggunakan asar Ali radhiyallahu anhu tadi. Ali. Ali kata kita cerita kepada manusia benda manusia boleh fikir. Kita tak nak manusia ni dia oleh kerana dia tak boleh fikir, dia tolak nama dan sifat bagi Allah. Itu asar Ali radhiyallahu anhu. Tapi ada lagi satu asas. Jadi ada orang kata jangan cerita bab-bab gitu. Jangan cerita bab nama Allah, sifat-sifat Allah. Kita kena kata Allah ni macam tu cukup sekadar tu. Jangan cerita bab nama, sifat nanti orang tak percaya. Ada orang sebut macam tu. Bahkan kalau kita kata kalau Allah ni ada nanti orang fikir pula Allah ni ada tangan, Allah ni ada muka nanti dia bayang. Kadang-kadang kita meletakkan takut kita lebih. Jadi bila dia takut dia guna asar Ali Ali kata jangan cerita benda ceritalah kepada manusia benda yang padan dengan akal dia kita takut manusia mengkufuri Allah Subhanahu Wa Taala itu satu pandangan penulis kita ni dia bawa satu lagi asar iaitu asar Ibnu Abbas asar ni perkataan sahabatlah sahabat, lah. sahabat Ibnu Abbas pula sebaliknya Sahabat Ibnu Abbas kata, dalam bab nama-nama Allah, kenapa dia kata ada orang tolak nama-nama Allah dalam bab Quran ni? Dia hanya ambil ayat Quran yang betul-betul jelas, dia tolak ayat-ayat Quran yang yang sama. Dalam erti kata yang lain, Ibnu Abbas merasa hairan ataupun Ibnu Abbas tidak menganggap menyebut nama-nama Allah ni termasuk dalam asar Ali tadi. Jangan guna alasan, nanti manusia fikir gini, nanti manusia fikir begitu untuk kita tidak sebut nama-nama dan sifat bagi Allah. Faham? Kerana para ulama dulu dia menceritakan nama dan sifat bagi Allah ni untuk orang-orang ahli ilmu dan juga orang awam. Dan nama dan sifat bagi Allah tak termasuk pun dalam perkara yang Ali radhiyallahu anhu sebut. Jangan ceritalah kepada manusia benda yang tak sampai akal, akal mereka. Nanti kalau kita cerita dia tak sampai nak fikir pada pasal Allah, dia kufur kepada Allah. Eh, jawapan dia Allah tu sendiri pada asalnya tidak sampai untuk difikir oleh akal. Melainkan yang kita semua datang melalui wah, wahyu. Kesimpulan daripada dua ni, Ali kata cerita jangan cerita pada manusia benda yang akal tak sampai Abdullah ibn Abbas kata eh takkanlah kamu nak mengkufuri ayat-ayat mutasyabih kamu hanya ambil ayat-ayat yang jelas-jelas je ambil ayat-ayat sama tak nak ambil jadi seolah-olah nak ambil sebahagian ayat Quran nak tolak sebahagian ayat Quran kesimpulan daripada dua asar ni ialah bila berkaitan dengan perkara umum secara umumnya memang kita dengan manusia ni kena cakap benda yang manusia boleh fikir. Tapi berkaitan dengan nama-nama Allah kita bagi tahulah juga kepada manusia walaupun pada zahirnya manusia belum lagi faham atau boleh fikir kerana nama-nama Allah selain daripada kita mengerti maknanya dia mengandungi iman yang kita kena terima. ليفان dan asar Ibnu Abbas tidak uh, asar uh, ayat-ayat Ibnu Abbas menunjukkan bahawa perkataan Ali tak termasuk dalam perkataan itu ialah nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Jadi kesepadah sebagai kesimpulan bagi kita setelah kita ambil beberapa kaedah tadi kesimpulannya bila kita belajar tentang tauhid janganlah kita tinggalkan bab nama dan sifat belajarlah nama-nama Allah, belajarlah sifat-sifat Allah. Jangan kerana takut eh nanti orang tu uh, dia bayang pula Allah ni macam mana menyebabkan seseorang itu meninggalkan bab asma wa sifat. Sebaliknya ajarlah juga dan kena ajar sehingga mereka faham bahawa walaupun nama Allah ni macam ni tapi dia tak sama dengan mana-mana makhluk dan tidak boleh kita membayangkan dia boleh tak? Okay Okey, okay Bolehlah aku. Ne. Semalam ada orang mari, benda yang sama. Dia kata, "Ustaz, saya ni duk belajar ustaz tu, ustaz ni kata macam-macam dia kata. Jangan ngaji dengan orang tu, jangan ngaji dengan orang ni." Jadi seolah-olah bila kita sebut tentang akidah salaf, dia ubah yang Allah ni begini, begini, begini. Siapa dia tanya? Kalau saya tanya tuan-tuan apa pening juga nanti. Tapi nak cerita ya. Kita kata cerita ni Langit dan bumi ni besar Tapi lebih besar daripada tu Ialah kursinya Allah Kursi Allah ni besar Tapi lagi besar daripada tu Ialah arasnya Allah Jadi yang makhluk yang paling besar Aras Dia perlu tanya dia kalau arah besar, mana besar dengan Allah dia kata saya kata hadis tak kat tu je ya. doa lah mana besar eh Soalan nak banding aras dengan Allah mana besar Soalan tu salah dah Pasal Ini makhluk Nabi banding langit dengan bumi dengan kursi Makhluk dengan makhluk Kursi dengan aras Makhluk dengan makhluk Bila mu tanya mana besar aras dengan Allah Tak boleh nak banding lah sebab Besar Allah tak sama dengan besarnya aras Hak ni khas, besar Allah Lain Laisa kamithlihi syai'un Wahuwa sami'ul basir tak boleh nak banding Kalau nak banding makhluk dengan makhluk boleh Tapi nak banding Jadi saya kata apa? Soalan ni tak boleh tahu. Faham tak? Sebab kita bila, bila, bila kita ada kaedah Kita tak akan melampaui batas dia Bila kita kalau nak jawab Mana besar Allah dengan aras Duk banding, banding, banding Kita mana besar Allah dengan aras Kita pun jawab Ay. Jadi Duk fikir Aras ni singgah ni singgah sana kalau Allah ada cerita apa? Saya kata soalan ni tolak tepi dulu. Pasal apa? Tak boleh nak banding. Kerana Allah dengan arash dua perkara yang berbeza. Allah Tuhan, laisa kamitsli syai'u wa huwa bas. Tak boleh nak banding Allah dengan arash Kerana arash ni makhluk. Banding langit bumi dengan kursi boleh. Banding kursi dengan arash boleh. Tapi lepas itu setakat itu yang Nabi sebut dalam hadis. Kenapa Nabi tak sebut lebih daripada tu? Sebab Allah ni bukan tandingannya mak makhluk. Oh, jadi bila dengar gitu, patu kita tak leh nak bayang Allah tu. Memang tak boleh setakat tu aje. Jangan lagi lebih daripada tu. Pasal akal kita terbatas sampai bab makhluk. Bab Allah kita hanya terima apa yang Allah bagi kita? Dan kiaslah bab tu dengan bab-bab yang lain. Kalau Allah Taala kalau orang tanya, "Eh, bila Allah Taala akan kita jumpa nama sifat bagi Allah begini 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 dan kalau lagu tu macam mana nak dengar kita tangan banding dengan makhluk tak sama boleh faham eh oh, bak ni oh bab ni bab memang bab berat sikitlah tapi asas-asas yang saya sebut tadi mudah-mudahan memberikan kepada kita satu guideline bagaimana berinteraksi dengan nama-nama dan sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala wallahu taala أعلم. هذا زعلان. Oh. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.